Sebelum kita mula, tekan butang share dulu. Tekan. Papa, perhatikanlah kipas dan aircon tu. Aduh, panaslah. Nek pipi periksa. Panas dahi Papa. Panas? Papa demamlah ni. Lawak karut apakah ini? Kebenaran. Mana pernah demam? Acau! Bukan demam je. Papa sesama. Mana ada? Tu? Kebenaran. Dah demam sesama. Nah, makan bubur ni. Mei pipi suapkan. Minum air suam banyak-banyak tau, Papa. Lihat je. Alah, masih panas ni, Papa. Papa okeylah. Kita jumpa dah. Jangan sebut Cik D tu. Cik D? Cik Doktor ke? Papa takut doktor? Kebenaran. Mana pernah takut doktor? Kebenaran takut kena cucuk je. Apalah Papa ni. Dah besar pun takut kena cucuk. Pipi pun dah berjangkit. Dah kena sesama. Kena dah pergi jumpa Cik D. Jumpa Papa. Mana Papa? Papa. Jangan nak nyorok. Tak nak. Kebenaran. Tak nak kena cucuk. Bila orang kita sayang sakit, kenalah kita jaga dia. Sebelum Cik D yang jaga. Tak nak. Kebenaran. Tak nak jumpa Cik D.